Okay, assalamualaikum. Kita nak naik train dari SS18 nak pergi ke? SS15. Okay. Oh, lagi 5 minit. Okay guys, hujan guys, hujan. Mandi tak? Mandi tak. Okay Syuk, kita nak pergi SS15 buat apa? Kita nak pergi makan dekat sana. Makan mamak. Mamak Pelita. Mamak Pelita. Nama pakai sana nanti. Kita roja balik. Bye bye. Okey. Kita dah naik train. Hujan ni kena train. Hujan ni kena train lah. Kita dah sampai SS15. Okay, sekejap kita nak touch. Okay. Okay, kita dah menghampiri. Itu dia Pelita. Itu dia Pelita. Nasi kandang. Nasi kandang bahan. Okey, ini dia. Sekarang ada Pelita SS15. Okey, sekejap kita sambung. Okey, kita baru saja ni ambil makan. Senang-senang. Ayam goreng. Telur masin. Telur masin. Nasi putih. Kuah campur. Kuah campur. Okey, punya ayam goreng, kuah campur, kicap. Apa lagi? Kubis, ayam goreng. Jom makan. Kita tunggu air. Kita tunggu air. Okey. Okay, kita dah siap makan. Okay, makanan dia okay lah, boleh boleh. Cun cun, nasi kandar kan. Cuk, patah dua kata pasal makan tadi. Rasa macam mana? Suka makan tadi, sedap. Boleh. Ayam dia pun sedap, garing. Kuah campur dia pun malak. So, sesiapa yang berdekatan area SS15 bolehlah datang. Nama kedai dia Pelita. Restoran Pelita. Restoran Pelita. Nasi kandang bahan. Okey, jumpa video seterusnya. Assalamualaikum, bye bye.